Introduce a little bit. Okay, welcome everyone. Yeah, I'm Dr. Nora, team manager for one of the team managers for Cook and Share, and I've been an advisor since February 2020. Yeah. Okay. So, what is important to you when cooking? Yeah. So, siapa nak tulis kat situ? Okay. Apa yang penting untuk dia when it comes to cooking? Right in the chat window. Okay, right in the chat window. Okay, mari kita tengok. Okay. Minta maaf ya, saya punya internet ni must be ada lagging sikit. So, people, when they cook, there are certain factors that influence them. Yeah, for example, like money saving. Okay, whether it's it must be easy, you know, and then we want to cook healthy food, and then we want to be creative, and also it should be a time saving. Okay, what's important to me when cooking? As you all can see on the slide. Okay, so I like to do some activities with my kids. Yeah, my kids are all girls. Okay, yeah, if I have boys also, I will ask them to join me in the kitchen to enjoy this activity. Yes, since MCO, since the kids are not going to the school kan, so kita ada like activity lah to make they feel okay, you know, because takkanlah nak tengok screen all the time, kan? So from the responses that we gathered, yeah, so majority wants, yeah, an easy cooking, and then followed by healthy, and it's supposed to be fast. So these three factors, people want it very, very much, yeah, yeah. Besides that, we also want an economical, and then we want a healthy home cooked food that don't have additives in it. Okay, benefits of cooking with Thermomix, yeah. Yeah, as you go along, and then we want to show you how quick and easy for certain menus, yeah, because in Thermomix we have a guided cooking, so it's very easy. Yeah, you just orang kata tekan-tekan dah siap. Okay, then everyone also can cook, not just you but your kids and your husband and your parents and you name it, whether the person is single, married, yeah, young and old, all can cook. And then the menus in Thermomix, yeah, if you want to find a healthy menu, no problem, it's all inside there. Okay, and then this type of cooking with Thermomix is called auto cooking. Macam you punya washing machine, auto washing. So this kitchen gadget is auto cooking, yeah. And then because it's it has so many functions in one, so it save the space in your kitchen. And bye-bye to cooking fumes. Yeah, a little bit of history for Thermomix. Yeah, it's considered a world-class German quality, and is distributed over 80 countries globally since 1883. That is over 135 years by this company called Vorwerk. Yeah, as you all can see also, yeah, kita tengok kat sini banyak awards and recognitions received by this company. So meaning that it is a really, really, really a good brand. Okay, walaupun banyak model-model yang ala-ala Thermomix muncul bagai cendawan tumbuh, yeah. Okay, but don't worry, you are looking at the best model, which is called Thermomix or TM6, yeah. So Thermomix history again, so it started in 1960s, yeah, it just started as a simple blender. So as the time goes by, okay, they slowly evolve, yeah, from the blender that can cook, and then it varies over and over according to the models until 2019, end of 2019 macam tu, okay, this TM6 was born. Okay, bezanya TM6 dengan the previous models tu, dia ada integrated with internet. That's why we can get a direct search of recipes using a platform called Cookidoo. Okay, so this is the world bestseller, all-in-one super kitchen machine. Everyone knows that. Okay, do you know that one Thermomix is sold every 23 seconds as I'm talking now? All right.
Okay, one Thermomix, I mentioned before, it has 24 functions. So does it all? All right, let's see. Sorry, internet slow. Okay, right. So these are the 24 cooking functions. And you know what? Yeah, every time we update our software, remember our TM6 integrated with internet. Okay, and it has a built-in computer inside it. So every time we update, same like smartphone, they also able to update more functions and more functions coming in and counting. That's why we call it a smart at heart machine. Okay, so tengok ni. Tak payah saya baca satu-satu. Okay, kita baca a little bit. Dia boleh jadi weighing machine, chopping, kneading. Okay, apa lagi? Rice cooker, slow mode high temp. Sous vide, egg boiler pun ada. Banyak, 24 in one. Okay, so gambar ni saja nak tunjuk how the accessories looks like with the basic main unit. So kita ada dia punya white plate kat bawah tu. Lepas tu kita ada mixing bowl dia. Function as macam periuk lah. Lepas tu dia ada multi-layer yang kita boleh masukkan, susun dan arrange level by level. Okay, kita ada simmering basket, varoma and all that so that we can steam multi-layer. Okay. Ha, macam ni contohnya ya. So we can steam boil and steam up to 4 layers of cooking. So example, you boleh steam meat, fish or chicken at the same time you steam eggs or vegetables, and then you can cook potato, rice or pasta inside the basket, and also dekat bowl ni you boleh masak soup or dessert. Yeah. Right. Why have 24 gadgets in the kitchen? This lady is very smart. Yeah. Why have 24 when you can have the only one? See, you are looking at the best machine. Okay, so sebelum kita mulakan masakan, okay, saya bagi intro juga sikit mengenai harga Thermomix. Yeah, macam mana someone can own a Thermomix, don't worry, semua orang cakap rata-rata harga kayangan, tapi dia orang tak tahu sebenarnya kita boleh bayar as low as 222 pakai debit card installment. Benda ni is a new feature for the past 1 year. Sebelum tu tak ada, sebelum tu only credit card kalau nak buat installment. So now debit card dah boleh pakai, so it's good, because some people don't have credit card, so they have options to use debit card installment, zero interest free. Kalau you pakai credit card without the deposit, you can bayar installment maximum 24 months. So you can go as low as RM9 per day ataupun RM291.20 per month. Ini yang bawah ni, jadual yang bawah ni kalau you bayar debit card. Because it is debit card, so the company need to have some reassurance where they need the deposit. So the balance 4K baru bayar for installment maximum 18 bulan dan harganya as low as 220 to 30 sen per month. Okay, this are the Thermomix accessories that you will get when you pay the price. You macam saya tunjuk tadi yang layers-layers tu semua. Not only that, you have a basic cookbook, and then you can have a free subscription for Cookidoo for 6 months and more. Nanti kita cerita. Okay, let's start cooking. Tina, are you ready? Okay, sekejap. Yeah, ready. Okay, I spotlight you sekejap. Yeah. Alright, Tina. Tango, Tina. Yes, Tina nak masak apa? Okay, Nora. Thank you. So, okay, semua. Saya Hatina daripada Pulau Pinang. So, a little bit about me. I've been advisor for 1.5 years since May last year lagi. Okay. So hari ni kita nak buat minum-minum petang. So kita choose untuk buat yogurt cake yang very simple dan very light untuk minum petang. Okay? So kita
Resepi ni daripada Cookie Do. Dan kat sini siapa yang masak sekali ni? Cook along. Adakah Nora yang masak cook along sekali? Setakat yang cuba kita tanya dekat chat. Siapa yang cook along boleh tulis dekat chat ya, supaya kita tahu. Mana tahu nanti tertinggal kan ke Tina, kita boleh Kan tertinggal pula. So kita buka resepi nugget cake. So mula-mula kita boleh tekan start saja. So mula-mula kita kena preheat the oven. Okay, yang ni penting ya, sebelum kita bake a cake. Kena preheat the oven first. And then next, kita sediakan kita punya bun pan, bun cake tin. Okay, and then okay, kita dah boleh mulakan. So hari ni kita, saya nak pakai gula biasa saja, gula yang kat dapur tu. Okay, so tak payah beli caster sugar apa. So kita tekan kat sini, masukkan je gula. Tapi dia yang ni dia call for 150. So saya nak kurangkan sikit lah gula, dalam 130 dah cukup dah. Kurangkan sikit. Okay. Okay, dah 130 sebab yang bestnya Thermomix ni dia ada build up scale. So tak payah kita gunakan apa-apa scale pun. Jadi kita just tutup dan kita pergi ke mode turbo untuk jadikan dia caster sugar. So kita just like pergi ke turbo. Dia akan tutup. So kita turbo for 1 second saja. Okay, so kita punya gula tadi, gula pasir tadi dah bertukar jadi gula caster. Okay, kita pergi pada home balik. Okay, so nampak tak? Dia dah jadi gula caster macam tu. Okay, so and then untuk resepi ni yang sedapnya, kita masukkan kulit lemon. Ni kulit lemon, one lemon zest only, no white pith. Okay, so kita masukkan je kulit lemon. Kemudian kita, okay, dia minta tutupkan dan kita akan meal untuk 10 seconds, speed 10. Okay. Okay, dah siap ni. Okay, tengok apa jadi. Lepas 10 second, memang dah halus dah kulit lemonnya. Okay, dan dan cantik lah. Okay, kita boleh scrape sikit. Okay, and then kita boleh masukkan. Dia minta kita add 3 eggs. Ni 3 eggs. Okay, kita masukkan je 3 eggs. And next, kita tutupkan. And next, kita akan turn speed selector to speed 3. Okay, speed 3. For 30 seconds. Okay. Satu second je ya. Sekejap je dia akan mix the egg. Okay kan Nora? Okay. Ni ada message dari Nora ya. Dia kata sorry Kak Tina baru join, lemon tu sebiji grind kulit je ke, dia tanya. Ya, sebiji saja, sebiji. Okay. So sekarang ni kita, dia minta kita add the flour. Okay. Untuk flour, flour kita gunakan 200 grams flour dan juga 1 tablespoon baking powder dan a pinch of salt. Yang ni semua kita ayakkan apa ni, the dry ingredients. Untuk flour,
Untuk kek ni saya gunakan super fine flour. Okay, boleh dapatkan apa-apa brand. For this one is Blue Key brand. Okay, kenapa kita gunakan super fine flour? Because dia lebih texture dia lebih lembut lah. Okay, and okay, untuk ni kita teruskan dan kat sini kita tweak sikit. Okay, okay. Masukkan butterfly ya dalam ni. Okay, masukkan butterfly. Okay, sebab dalam cookie tu tak ada masukkan butterfly. Ini kita masukkan butterfly. So, kita masukkan tepung ni. Masukkan sikit dulu. Okay. Then, kita tutup. Dan kita buka ni ya. Kejap lagi kita akan masukkan yogurt dan juga oil. Oil boleh gunakan, sini dia minta masukkan grape seed oil. Tapi boleh je masukkan apa-apa oil lah. Vegetable oil lah masukkan. Okay. So kita akan set untuk. Okay, sini dia minta 1 minute. Boleh lah. So speed 3. Okay, so dalam masa yang sama kita masukkan melalui lubang ni the oil. Dan the flour. Yogurt buat sendiri ke Tina? Yogurt beli. Beli je. Yogurt beli yang biasa tu. Yang natural. Natural yogurt. Greek yogurt pun boleh. Okay. Then just masukkan ke muda. Mudah saja buat cake ni. Dan texture dia very fluffy. Dan dia tak gunakan apa-apa butter. Dia gunakan oil saja. Alright. Yogurt dengan oil tu campur siap-siap ke? Ada orang tanya. Campur siap-siap yogurt dengan oil tu. Okay. Okay, so dah itu je. Dia punya step dia dah siap. So kita boleh tuangkan ke dalam kita punya bun. And, okay. Sekejap sangat. Sekejap sangat. Okay, so sekarang ni macam mana kita nak keluarkan butterfly, nampak tak butterfly ni? Jadi kita ambil kita punya spatula, tolak ke belakang, tolak ke belakang macam ni. Dan kita, senanglah kita nak keluarkan butterfly kita. Okay, ini je. And then, lagi satu tips untuk kita buat cake batter yang cantik, kita kena scrape kan. Okay, nampak tak lagi apa ni, tepung-tepung kat tepi-tepi ni. Jadi kita just scrape, kaut balik macam tu supaya adunan ni jadi sekata. Sebab dia tak boleh overbeat eh. Jangan overbeat the cake. Kaut balik macam ni je. So untuk pengetahuan you all, Hatina ni baker. Dia ni lawyer yang baking kan Tina? So dia memang error. Semua okay, so macam ni. So nampak tak? Dia macam cantik dah texture dia ni. Okay. And then apa yang kita buat ialah kita ambil kita punya bun pan ni. Okay. Bun pan ni. Wah, bun pan dia. Alright. Sekejap. Kita ambil bun pan ni. Apa yang kita buat? Tak nak bagi melekat, ada tips tak Tina? Tips dia yang ni lah. Kita gunakan apa ni, perfect release ni. Daripada PAM, baking made with flour. Kita gunakan yang ni. So, masa nak bakar baru buat macam ni. So goncang dulu. Okay. So kita just spray dekat bun pan macam ni. Okay. So ramai orang tanya soalan ni. Dalam grup pun ramai yang tanya. Okay, nampak tak? Dah macam ni dah. Okay. So kita ambil satu yang scrape. Kita ambil yang apa ni?
apa dah panggil ni? Kita apa ni sapukan sapu ni biar rata, okay. Make sure sebab ban pan ni dia ada macam lekuk-lekuk tu kan. Make sure tak lekuk-lekuk tu semua kena lah. Okay. This is my way lah. Tak tahu orang lain punya tips macam mana. Lain pula kan. Nak kek cantik, belilah ban pan macam Hatina. Ya, beli-beli daripada Alia. Ni beli daripada Alia ni. Okay. So, kita tuangkan kita punya batter ni. Okay. Tuangkan. Yang ni kek ni sedap ya sebab dia ada kulit lemon. So memang you tak payah letak dah air esen vanilla ke apa sebab dia natural flavor daripada kulit lemon tu. So dia macam masam-masam. Masam-masam sikit. Tapi dia taklah masam sangat. So just nice. Lepas tu bau lemon kan? Bau lemon. Bau lemon wangi sangat. Satu rumah bau wangi. So siapa nak bolehlah datang. Nak datang tapi jauh. Jauh ha? Kat Penang no. Siapa lagi yang tengok yang buat aku along ni? Tak ada siapa jawab pun. Agaknya masing-masing nak tengok Tina buat dulu kot. Boleh. Esok nanti boleh post. Tak lagi kita buat. Ya, tak lagi kita buat. Bahan pun tak susah. Bahan pun tak susah, senang je. So kalau kita beli yogurt yang kecil tu, satu apa ni? Satu yogurt tu masukkan. Yang kecil saja. Satu yang yogurt. Sekejap lagi saya tunjuk eh. Okay. Nora kata dia baru potong lemon. Nora cook along. Tapi kulit lemon ah. Kulit lemon lah. Jangan ni. Kulit lemon je ambil. The whole lemon ya. Not the white piece. White tu pahit. Okay. Dengar tu Nora. You potong lemon nak buat lemon juice ke? Adilah kata tengok dulu ambil orang. Okay. Okay. So, yang ni dah siap dah ni. So, apa kita buat? Kita akan apa ni? Macam ketuk 3 kali. Ketuk lah. Okay. Make sure dia apa ni? Masuklah semua kan. Tak ada angin lah dekat kek ni. Okay. So, kita boleh bakar for half an hour. Okay. Itu je. Sebarang ketuk nanti. Nanti dented pula ban pan mahal. Okay. Tina nak bake dah kek dia. Okay David nak tunjuk kat you all. Ni yogurtnya. Okay, kalau you all beli marigold ni, so satu ni boleh gunakan. Yang tu je. Modal pun tak banyak. Ini baru RM1.80 je. Okay. So that's all from me. Oh, nak tunjuk ni ya? Cuci ya? Tina. So yang bestnya dengan Thermomix ni sebab lepas kita masak, baking boleh terus cuci. So kita boleh cuci. Kita ambil mod. Kita masukkan air. Yes. Okay. Yang paling lecehnya nak lepas baking tu nak kena cuci kan, Nora kan? Jadi kita masukkan habis kacau batter tu. Lepas habis kacau batter tu yang susah hati sebab berlemak, berminyak nak cuci. Betul sangat. So kita just setkan pre-clean dan ambil universal yang tu saja. Okay. So nanti kita buang ke air dia dan siap dah. Okay. Nora, thank you. Thank you so much. So now we go to the next chef. Zihan, are you ready? Dah. Zihan boleh. Okay. Unmute semua dah. Alright, there you go Zihan. It's all yours. Okay. Hi. Dah dengar tak? Dengar. Okay, hi. Assalamualaikum semua. So, saya Zihan. Start guna Thermomix bulan puasa hari tu je. Start advisor pun sebulan lepas guna Thermomix tu juga. Okay, so hari ni kita nak buat masak lemak cili api tapi versi apa Kelantan yang tak pedas lah untuk anak-anak makan kan. Okay, so jom kita start.
So bahan-bahan dia untuk blend ni saya buat double tau. So saya boleh apa simpan terus untuk paste. So kita masukkan je bawang merah seketul ni. Cili besar kita dah buang biji. Kita tak nak bagi pedas. Kunyit. Lepas tu bawang putih sikit. Okay. Lepas tu kita terus masukkan air sikit. Lepas tu terus masukkan minyak. Okay. Masukkan terus blend. Speed apa blend dia 20 second speed 10. Okay, dah 20 saat. Ini hasil yang kita blend 20 saat. So ini double tau. So okay. Double. Saya terus keluarkan untuk simpan lah untuk guna next time. Terus jadi paste. Jihan rajin buat paste ya Jihan? Haa, selalu buat paste. Ni macam-macam lah. Selalu buat siap-siap kan. Nak masak, keluarkan lauk dengan paste yang dah siap. Terus masukkan je apa. Tak payahlah nak cari bawang, nak cari cili apa semua kan. Okay, so saya keluarkan separuh. Saya simpan macam ni je lah biasanya. Okay, so ni yang dah ni kan. Okay. So kita boleh terus, kita dah masukkan minyak kan. So kita boleh terus tumis. Masukkan bahan-bahan yang kita ketuk ni. Lengkuas dengan halia. So nak tumis terus lah kan. Kita tumis dalam 5 minit je. Okay, dah siap. Biar ni boleh simpan. Kita tunggu je 5 minit. So, Kak Nora biasa buat paste tak? Kak Nora pernah buat cili paste tu biasalah kan? Ibu paste sambal. Kan? Lepas tu nyonya paste. Nyonya paste tu memang best. Nyonya paste boleh buat apa? Asam pedas steam teruskan kita masak nasi. Nyonya paste ni sangat penting tau. Sebab bila kita nak masak kan, kita masak nasi kat bawah steam tu. Lepas tu atas ikan. So kita bila balik ke apa ke kan, masak nasi terus steam ikan. Letak nyonya paste tu. Dah siap. Ikan pun beli yang dah siap siang je kat kedai. Tunggu. Selain dari tu banyak lagi Zihan kegunaan nyonya paste tu. Kalau ada biasa buat apa? Asam pedas. Mi kari nyonya boleh. Mi kari nyonya tak pernah try lagi. Yes, lepas tu kita boleh buat topping untuk pizza. Oh iya ke? Very versatile. And then Zihan tak pernah lagi eh. Tak pernah. Actually kalau nak buat asam laksa pun boleh ambil sikit. Kan sebab dia dah ada semua bahan-bahan dia yang tambah je lagi. Sebab tu ramai yang buat bisnes juga ya Zihan buat nyonya paste. Betul-betul. Alright, so memang banyak. Biasa buat tom yum paste. Tom yum paste. Tom yum paste pun Kak Nora tak pernah buat lagi yang banyak-banyak lah. Buat sekali pakai je lah. Sebab Kak Nora. Sebab dia tak lama. Betul, tapi sebab Kak Nora tak suka simpan-simpan lama-lama. Tak suka masak benda yang sama je kan. So buat bila nak pakai je. Sebulan berapa kali je pun kan?
Ya, lepas betul. Tu, short lagi buat paste ni, kita tak payah nak kupas bawang apa semua tau. Kita terus je kupas bawang. Ni pun dah kita siapkan bawang dah. Nanti dah siap masak, kita proses buat paste-paste lain kan. Rasa kita boleh terus kupas bawang-bawang ni, masukkan dalam tu, keluar dah siap dah. Kita biasa potong hujung ni lah. Potong hujung ni, hujung ni. Best lagi dia tak payah masuk air. So macam apa, kalau kita nak guna masak kan, dia cakap berapa gram bawang kan. Kita macam terus boleh ambil je bawang tu sebab dia dah exact apa, sama berat yang bawang biasa dah kan. Cepat. Yes. Siapa cakap boleh masak lagi bawang kan. Nyonya paste ada dalam Cookidoo dah? Ada. Nyonya paste ada dalam Cookidoo? Ha, dalam Cookidoo ada. So kita ada berapa jenis cara masak dengan TM6 ni kan? Cara masak? Cara masak macam mana tu kat dalam? Sekarang you buat manual kan? Sekarang ni saya buat manual tau. Biasa kita boleh ambil direct resepi daripada Cookidoo tu satu. Macam yang dah ada kat sini kan? So kita search je kita nak masak apa. Ni tengah-tengah dia masak pun kita boleh search tu. Okay, tengah-tengah dia masak pun kita boleh search dia nak masak. Lagi kita boleh masukkan resepi kita sendiri dalam dalam ni. So bila kita nak masak, kita just ikut je resepi dia. Kita boleh edit macam kalau paste nyonya paste tu kan kat Nora, dia ada letak kalau kan tom yum paste dia, dia ada letak bunga kantan kan. Kalau kita tak suka, so kita boleh buang dia dari resipi dia, kita edit, kita keluarkan dia. So maksudnya Zihan tu sekarang new features of Cookidoo, dia bagi satu option where we can create our own recipe. So kita boleh edit resipi yang sedia ada ataupun kita tambah resipi sendiri. Kita tambah gambar masakan kita sendiri dalam tu, so kita boleh pakai bila kita nak masak ataupun kalau anak kita ke suami kita nak masak apa yang kita nak, okay, kita boleh bagi arahan je, kata okay, ambil resepi mami yang mami dah masuk dalam dalam TM6. Wah, kan best kan Zihan? Best ke tak best? Okay, so kenapa masak lemak ni sangat leceh kalau nak buat atas dapur Zihan? Kita masak lemak ni. Saya nak bagi dia pecah minyak. Macam kena duduk kan kat dapur kan. Tak nak dia pecah santan. Santan je kita tak nak dia pecah kan. Jadi kena buat apa? Kacau. Kan? Dalam termomik, kat kumis pun kita boleh pergi buat kerja lain tau. Tinggal. Lepas tu dia memang tak pecik-pecik apalah kan. Dia tengah menumis tau. Ni kalau anak datang panjang macam ni dah kena halau dah kan. Ni selamat tau. Anak-anak Zihan dah datang. Okay, ada. Kalau masak. Masak tak ada apa. Kalau masak kat stove dah kena jerit dah tu. Dah kena jerit. Okay, so dia dah masak. Cara buka dia macam ni tau. Hati-hati sebab dia wap tu kan. Okay. So ini yang dia siap kemas. Nampak tak? Okay. Lepas tu next kita just masukkan ayam terus. Dengan santan apa semua dia. Masukkan ayam dengan kentang terus. Kita masak ke ayam tu? Ni baru nak masak lah ni. Lepas tu masukkan santan terus. Tambah air sikit. Santan apa Zihan pakai tu? Macam mana? Santan tara je. Okay. Lepas tu kita masukkan cili ni. Kalau husband suka makan pedas kan. Anak-anak kita nak bagi makan pedas kan. So kita masuk seketul macam ni. So dia tak pecah tau. Dia jadi kurang masak macam ni juga. Selamat lah kan. Macam masak nasi. Apa? Gulai ikan tongkol tu kan? Gitu. So kalau husband nak makan pedas, dia ambil cili tu. So budak-budak ni selamat dah kan. So kita masak dia 15 minit.
Suhu ni garam ke gula? Okay, sekarang kita set suhu dia 98. Agak gula kejap lagi siap. Ini kita set suhu 98 je. Slow cook, macam api slow atas dapur je. Sebab kita tak nak dia pecah kan santan tu. Lepas tu kita buat kan reverse je. Spoon speed je reverse. So dia dah kacau. 15 minit tu banyak benda boleh buat. Apa maksud reverse tu Zihan? Reverse tu belit dia kan. Belit Thermomix ni dia ada satu belah yang tajam, satu belah yang tumpul kan. So belah yang tumpul tu kita guna untuk kacau-kacau macam tak nak bagi dia pecah lah kan. Cutting maksudnya ya. So maksud Zihan tu blade Thermomix tu dia kalau clockwise dia pusing ke arah yang tajam. Kalau anti-clockwise dia pusing ke arah yang tumpul. Jadi apabila kita masuk bahan-bahan macam daging ayam, yang semua kita kena pakai first supaya dia tak cutting. Okay. So, jadilah dia. Tengok anak Zihan dah panjat sampai naik atas. Dah memang panjat. Ini kalau kat dapur tak boleh panjat macam ni kan. Dia orang suka tau ambil kerusi. Kalau kita masak kat dapur pun ambil kerusi panjat kat dapur. Jenguk, tak nak tengok dalam tu ada apa kan. Kalau termomix kan kita mesti boleh jenguk kan. Tapi termomix tak bahaya lah. Tak bahaya, selamat. Ini benda-benda hari kita selalu tengok mak-mak punya ni lah dekat dapur kan dengan anak depan. Kalau kata masak dekat stove dah jadi mak naga dah ni. Jerit sana, jerit sini. Tak tahulah senduk tu macam mana. Kan? So the beauty of having a machine that can be an awesome helper lah. Maknanya kata, dia dia masak sini. Tak payah risau stove tu terbakar. Dia macam Zihan tak payah risau santan dia pecah. Okay, sementara tunggu you punya ayam masak ya. Okay. Jumpa lagi dekat Nora. Masak kita pergi ke Hatina. Okay, Hatina nak buat menu minum petang cappuccino. Okay, silakan ya. Silakan Tina. Okay, so dah kita ada kek tadi kan. Jadi kita naklah buat pula macam apa ni, coffee drink petang-petang ni ala-ala cafe. Kan? jadi sekarang ni pun tak elok sangat. Walaupun kes COVID dah turun tapi macam apa ni, lebih baik duduk di rumah lah kan. Kalau ada Thermomix, kita boleh buat sendiri. Kita punya own cafe, punya apa ni, minuman. Betul tak, Nora? Okay, yeah, so kita ada satu resepi ni, cappuccino. So kita buat resepi ni daripada bahasa lain ni. Tapi kita boleh translate dekat menggunakan Google Translate. So dia minta kita masukkan coklat actually. Tapi kita boleh tukar sebab kalau kita masukkan coklat untuk cappuccino dia akan jadi mocha. Jadi sekarang ni kita nak juga yang sebab my husband tak suka kalau ada coklat-coklat dengan coffee. Dia kata macam it's not like coffee. So dia kata so kita boleh tukar kepada cocoa powder. So ni cocoa, serbuk cocoa daripada Van Houten kita masukkan. Okay. Dalam 2 teaspoon, okay? And then kita masukkan susu. So yang untuk resepi ni buat half resepi je sebab banyak eh. So kalau setakat 2 cup kita boleh masukkan 500 gram sajalah sebab resepi untuk ni 1000. So kita masukkan 500 je. Boleh ke buat cafe latte? Boleh. So boleh sangat. Saya ni coffee lover tau Tina. Sedap. Apa lagi jenis-jenis kopi Starbucks yang DMC boleh buat? Boleh macam-macam kopi boleh buat. So ni dia kata nak kira macam dalam apa ni? Coffee. So yang ni gunakan Mokona lah. Mokona sedap.
quite nice dia punya flavor. So kita masukkan dalam 2 tablespoon ya. 2 tablespoon kunyah ni. And then saya juga masukkan brown sugar sebab kalau tak ada gula tak sedap lah kan. Jadi masukkan brown sugar lah. Brown sugar. But at least boleh control lah amount dia. Boleh control. Boleh control the amount. Saya makan, saya minum kopi tak ada gula, Tina. Boleh. It's optional. Macam saya letak gula sikit lah kan. Ada juga yang tak ada. So kita akan 9 minit. 9 minit ni sebab untuk 1000 punya ni. So kita boleh reduce. Sebab kita buat half recipe je kan. 6 minutes pun dah cukup. So nanti dia akan masakkan susu tu. So susu tu memang it's 80 degree temperature tu yang best pasal Thermomix tu sebab dia ada temperature control. So apa ni, with 80 degree susu tu pun dia tak meruap lah, dia preserve apa ni susu tu. Okay, kejap lagi kita akan macam blendkan dia untuk naikkan buih cappuccino tu. Okay? Okay. Itu saja. Nak tanya sikit soalan lah. Pernah ke Tina grind kopi dengan TM6? Ha, ya ada. Ada mod tu untuk grind kopi. So kalau kita tengok dekat sini. Sini TM6 dah ada preview lah. So kita boleh preview apa next. So kalau kat sini, okay. Kalau macam dekat resipi ni, nampak tak? Dekat my recipe ni, ada created collection. Saya masukkan semua berkenaan coffee dalam ni. Sebab saya pun coffee lover juga. So kat sini, kita boleh save kita punya resipi sebab Pukidu ni dah ada about 78,000 recipes ya dekat dalam ni built in. So macam-macam resipi kita boleh save ya. So ni kita coffee. Okay, kita buka ni. Alamak, dia tak boleh buka lah. Okay. So sekarang ni kita ada Amarula Cafe, coffee, Amarula Coffee, Frappuccino, and then kat sini dia boleh guna ground coffee. Maknanya daripada coffee bean tu, kita masukkan dalam ni, kita boleh grind the coffee. Okay, so kita just take about 1 minute je untuk grind the coffee. Sebab dia speed 10, dia dah boleh grind coffee lah. And then kita pun ada macam-macam resipi ni. Magic Coffee Whip, Dalgona ataupun okay, ni kalau nak ground coffee, kita masukkan je coffee bean tu dan grind 1 minit speed 9. Itu saja. So memang best lah nah. Okay, so Tina nak boil dulu. Okay, tinggal berapa minit lagi Tina? Kalau tak lama, 3 minit. Kita sembang-sembang dulu. Okay. So, kita ini masak quite simple today and it's very fast. So, as you can see, menu yang Tina pakai tadi easy and fast for dia punya cake. And fast untuk drinks dia pun easy and fast. Okay. So, macam saya tadi suka sangat coffee. Ya. So, kalau tengah malam craving for coffee, dia tak payahlah nak cari 24 hours drive through Starbucks. Ya, tak payah dah. Tak payah, boleh buat sendiri je. Lagipun kalau ni mahal kan, kalau kita buat beli. Ya, mahal. Lagipun dekat RM20 lah coffee tu kan, betul tak? Memang beratus lah kalau nak buat satu family. Alah, kan. Satu family memang kopak jugalah. Kan, why not you all buat sendiri di rumah kan? Lebih apa ni, kita pun tahu bahan apa kita gunakan. Kita boleh control the amount of sugar kan? Macam tu lah. Absolutely correction.
Okay. Alright, Tina. Apa lagi yang best pasal TM6 ni yang membuatkan Tina beli tau, Tina? Cuma Tina cerita sikit experience. Kenapa Tina akhirnya terbuka hati nak beli TM6? Kita nak tahulah juga, kan? Sebab kan, cuba cerita on your perspective. Sebab macam yang Zihan bagi tahu tadi, memang mudah kalau kita sebenarnya kadang-kadang kita rasa macam susahnya, tapi sebenarnya kalau kita practice sebenarnya dia memang senang sangat. Dia nombor satu sebab bila kita gunakan satu mixing bowl ni saja. Satu mixing bowl ni sajalah yang akan jadi chopper, blender, okay, dan cooking, maknanya terus memasak, dan dia ada temperature control. That means masakan kita pun tak hangit, kita boleh tinggalkan, dan sambil-sambil kita masak kita boleh buat kerja lain, kan? Dan dengan temperature control tu, masakan kita sebenarnya lebih sedap sebab dia preserve the nutrient, zat, dan juga makanan kita tak overcook. Jadi sebenarnya memang mudahlah, dan yang pentingnya lepas kita memasak tak perlu lagi macam kemas, lap-lap, merecek-merecek apa semua tu lah, kan? Betul tak, Nora? Betul. Tengok ni, dah. Bila kita masak ni memang clear je tabletop ni, kan? Betul tak? Yang pre-print ni tadi ada, dah siap dah? Dah siap lah, dah buat kopi dah. Oh, dah buang dah. Okay. Ingatkan boleh buang dah. Tapi ada satu lagi. Kat belakang ni tadi masak nasi ayam. Sekejap ya, nak tunjuk. Ni pre-clean juga. Ni tadi dah pre-clean di belakang ni. Sekejap. Tadi masak nasi ayam dekat belakang tu. So nampak tak? Dia dah clean. Okay. So memang mudah lah. So ni dah settle dah. Ya, dah settle. So apa? So kita terus nak tengok ni. Kita terus tengok. Tengok no. Okay. So reveal? Sekarang ni reveal you punya tak? Dia dah cantik dah. Okay. So wangi. Bau kopi pun wangi. So kita akan blend for 25 second. Dia akan pergi kepada daripada speed 4 kepada speed 8. Okay. So kita speed 4. Gradually naik kepada speed 8. Okay, Tina tengah blend ya, blend dia punya drink so that dia jadi berbuih. Kalau buat drinks yang we need froth ya, memang best dengan Thermomix sebab speed dia laju and powerful. Ya, kalau buat teh tarik pun ambil mak bui dia tinggi. Ya, okay, apply. Dah siap. Ui, dah siap. So, tengok. Ui. Nampak tak berasap-rasap? Ui. Ni yang nak kena buat lagi ni. Kena buat. Ah, nampak tak? Cantik dia punya froth. Okay, so kita just macam masukkan. Wow, memang best ni. Okay, so kita ala-ala cafe kan. Kita ayaklah sikit cocoa powder. Cantik gitu. Macam kat cafe gitu. Wow. Macam kat cafe. And then kita boleh makan dengan apa ni? Kita kat sini juga ya. Action, tunjukkan you all sikit. So ni tadi baru buat nama dia almond biscotti. Yang ni memang sangat sedap dan memang makan dengan kopi. Kalau kita pergi dome, dia akan jamu kat kita. Dia letak sekeping je. Tapi nak letak dua keping lah. Itulah kedekut tau. Letak sekeping je. Bagi dia letak sekeping je. So nampak dah. Uish, memang syok lah resepi yang Tina suggest so, hari ni. So yang ni, you all kena try biscuit ni. Sangat sedap. I pun baru try.
So dia goes, memang dia memang letak kat sini, bawah ni. Dia kata, dia kata ideal serve with coffee or tea. So, dan ni lah. So, kita... So, betul lah. Betul lah. Macam tu. So, you all tengok Atina ni, sambil-sambil dia buat cooking show, dia sempat lagi tu masak nasi ayam kat belakang. Lepas tu dia buat Elmer biskoti. Yes. Dan... Masak dengan dia. Cuba pergi rumah mak dia. Mak mudah je masak. Okay, cookies ni nama apa dia orang tanya? Nama dia Almond Biscotti. Yang ni ala-ala lala apa? Memang, tapi memang I pergi makan kat Dom hari tu, I pergi carilah apa benda nama. Tengok-tengok dalam cookie dough ada. So, try tadi. Okay. Yeah, sebenarnya dalam cookie tu dulu ada berpuluh-puluh resepi yang kami sendiri pun tak dan nak explore kan Tina, betul tak? Betul-betul. Dan macam buat dia pun sangat mudah. Kita bakar-bakar, kita potong-potong je. And then kita bake semula. So dia macam sangat rangup lah. Crunchy sebenarnya. So dia selalu macam ada je advisor yang dah try, lepas tu dia suggest, lepas tu dia jadi trend. Dia berjaya-jaya. Pun akan try bila dah try lepas tu best. Tu yang seronoknya ada Thermomix beli pula dengan Community Cook and Share. So kami memang macam tu bila seorang masak Hatlin berjangkit-jangkit. So the support is there, very nice ya. Zihan nak tanyalah. Okay, Tina, thank you so much. Okay. Yes, Nora. Zihan dah habis ke masakan tu ke belum? Baru dia masak. Kita test search biskut dia. Oh. So dah masak lah? Dah. Okay. Baru je. Berapa saat je masak. Sat-sat nak tunjuk kat spotlight Zihan ya. Mari kita tengok Zihan. Nampak tak? Zihan punya lemak kuning. Masak lemak kuning Kelate. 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 Kuning betul tu. Dalam resepi tu saya cakap tambah serbuk kunyit sikit kan. In case kalau dia tak kuning. Tapi dah kuning dah. Ini first tau tak saya masak saya guna Thermomix. Resipi ni saya masak first sekali. I see. Okay. So kita tak cili tadi kan. So kalau macam husband kena makan pedas, saya dia picit sendirilah. Dia tak pecah pun. Dia tak pecah. Oh tu dia. Boleh masak apa satu bowl ni makan berapa orang ni Zihan? Ini kalau biasa buat ni tengah hari dengan malam sekali ni. Ada berapa orang? Dia, ini kalau anak tiga orang, lima orang budak-budak tu kan. Dua kali lah sampai malam. Bolehlah makan empat ke lima orang lah. Banyak lah. Ini separuh ayam je. Kita tak guna seekor pun ni. Betul. Dia macam ni bila konsep separuh je. Dia bagus lah. Jadi tak ada banyak leftover sebab actually kita kena masak yang dan saya tak suka masak banyak-banyak nak kena masak the next day kan. Macam betul. Kita habiskan terus. Masa awal-awal beli Thermomix, kita ikut resepi tu portion dia banyak tau. So kita nak makan sikit je, kita tak nak ada leftover. Kita masak sikit-sikit lah, belajar masak amount dia sikit je. Okay, so Zihan nak plating ke? Nak masuk terus dah. Okay, so Zihan nak tuang saja. So sementara tu kita akan, saya akan cakap sikit pasal apa ni lah ya, pasal cook and share ya. Maybe allow me to share the screen. Okay, so awak boleh tengok kita banyakkan benda-benda kita ya. And then Tina cakap when dia masak air tu, masak kopi dia tu, dia pakai specific temperature. To perfect temperature every time sebab kita ada temperature control. Jadi tak adalah macam nak masak 100 degrees je. Jadi kita tak boleh capai yang rendah dari tu ataupun yang tinggi dari tu. So kalau dengan temperature control, ya, it's a perfect temperature every time. Okay. Kita mula.
mute sekejap Zihan ya. Kejap. Okay, sorry. Zihan tolong mute sekejap Zihan. Sekejap my slide hilang pula. Okay, basically tadi kita cakap pasal apa namanya harga Thermomix yang mana kita boleh bayar secara ansuran, secara installment. Okay, while waiting for my slides to come up, okay, I just talk a little bit. Okay, so you have options to pay with deposit or without deposit, with credit card or debit card. Okay, then zero interest. Okay, so sekarang ni ada promo yang mana kalau you bayar full payment, you akan dapat thermo server ataupun cookbook yang bernilai RM350 dan RM160 either or. Okay, then ada juga offer 6 pieces of Varoma set. Okay, minta maaf I punya ni tak nak keluar pula PowerPoint ni. Okay, sekejap Okay, sorry sikit gangguan. Dia ganggu screen saya, saya pun terberhenti. Okay, yang mana kita cakap tadi kalau beli sekarang, okay, kita ada dapat hosting gift yang mana kita dapat Varoma set yang sebanyak 6 pieces. Okay, I wish the my PowerPoint will come up soon so that I can show you all the photo. Okay, besides that, you all should contact ataupun siapa yang dah ada advisor yang from Cook and Share tu, nanti your advisor akan contact you semula. Okay, so dalam komiti kita Cook and Share ni, yeah, kita ada apa orang kata banyak aktiviti, yeah, antaranya baru-baru ni kita pergi ke Tanah Aina. Yeah, kita pergi ke Tanah Aina, kita buat our retreat session dengan our advisors and also ada juga yang user. So kita berkenal-kenalan after the long hiccup of MCO. Yeah. So okay, slide saya baru nak datang. Okay. Okay, selain daripada aktiviti itu, aktiviti yang jarang-jarang berlaku sebab MCO. So bila ada, it's so fun. Yeah. So let's join our community because in the future kita ada banyak lagi plan dan program yang kita nak buat. Okay, selain daripada tu, kalau kita beli dengan Cook and Share, yeah, all the advisors under Cook and Share, kita ada a very good support system. Yeah, in the Telegram, kita ada you know, discussion, inquiry and recipe support where our advisors ramai yang tukang-tukang masak dan diorang create recipe, especially traditional Malay recipe. So ada banyak choice dalam Telegram tu. Kita ada hyperlink, yeah, untuk dapat access yang orang kata apa, sangat cepat. Sangat cepat. Jadi tak adalah tercari-cari terkial-kial. So kita ada WhatsApp group support juga, ya. Yeah? WhatsApp group support ni kita bahagikan ikut team manager masing-masing, so it become a very small, I mean smaller group. Okay, itu untuk kita bagi perhatian dan fokus kepada ahli-ahli, ya, yeah? Ahli-ahli users and also advisors. And at the same time, kita pun ada YouTube channel kita Cook and Share. Kita ada Facebook community Cook and Share where we record all our live session, ya, yeah? Kita ada share recipe and tips juga, ya, yeah? So banyak kalau nak dikatakan dari segi support tu memang banyak. Okey, sekejap I tengok kalau I boleh keluarkan. Okey, I nampak ada satu ni dah keluar dah. Okey, harap-harap okey boleh nampak tak skrin ni? Can Zihan or Tina tengok? Nampak. The current program that we are having. So kalau bayar full payment tu, okay, kita boleh pilih antara dua, ya, yeah, ikut jenis payment. Kalau bayar online, FPX ni dapat to choose thermo server yang berharga RM360. Dan kalau bayar through IP88 tu, boleh pilih free cookbook. Ini dia hosting gift, ya. Yeah. Hosting gift ni memang best. Ada 6 pieces
Ya, yang mana you dapat stainless steel plate and then Varoma set untuk buat muffin. Ya, ada pula benda yang pelapik tu supaya bila kita bubur bekas kita, kita boleh, kita tak obstruct the apa hole untuk steam punya tu lalu. Ya, dan pelapik untuk kita masak dan steam macam-macam. So benda ni sampai susah nak dapat, even dalam Shopee kadang-kadang bila cari semua sold out. Ya, so this is a very popular gifts. Ya, cepat ya kalau nak, kalau teringin hosting gift yang ini, cepat-cepat tanya ya. So kita juga ada nak offer you all yang mana berkenan untuk mendapatkan Thermomix hari ini. Ya, kalau ada yang membuat order yang place by today, ya, you all will get your pre-hosting gift. Ya, kalau ada lagi stok, kita akan bagi yang rose gold brownie pan ya. Ya, kalau tak ada stok kita akan gantikan dengan yang setara dengannya ya. Kita pernah bagi apa nama bread pan apa semua itulah. So cepat-cepat masukkan order you all. Alright. So when you become our customer, kita akan buat unboxing ya. Kita akan buat product walk through and live cooking guide ya. Kita tengok keadaan ya. Kita ada regular unboxing with the branch and community. Kita juga ada unboxing individual one to one dengan you punya own advisor. So kita akan tengok keadaan, macam saya cakap, kalau MCO strict, MCO kita akan buat secara virtual ya. Tapi kalau MCO dah lifted up, then we already started going to your house and do the face to face demo ya. And unboxing also ya. Yeah. So kita ada macam-macam aktiviti, kita ada unboxing apa session, kita ada cooking show kita macam hari ni, and also cook along. So actually because people are going out nowadays, so we have to combine the cooking show and cook along. So basically kalau ada yang cook along, kita akan tunggu dia masak and kita ajar ya, yeah, supaya dia orang tak ketinggalan macam mana caranya apa semua kan. So selain daripada itu juga ya, yeah, saya sebut pasal the support group. Do you all know kita pun ada macam buat ataupun created e-book ya, yeah, e-book resepi ya, yeah, untuk especially masa bulan Ramadan, masa hari raya ya, yeah, kita ada banyak collection resepi-resepi yang best, right? Ya, ini I dah sebut tadi. Lepas tu akan datang ya, kalau ada rezeki insya-Allah kita akan mulakan balik kita punya masterclass by professional chef ya. Last time kita invited this guy ya, French chef, buat pastry, buat pasta ya. Kita akan adakan this kind of program to make you all apa ni lah, seronok untuk belajar-belajar ni semua. Okay, so jangan lupa after this show, your advisor will give you a call. Yeah, kalau ada nak tanya apa ke apa semua, boleh berhubung dengan advisor anda. Okay, thank you for joining everyone. I hope you all will have a good Saturday evening. Alright, minta apa nama Chef Hatina dengan Chef Zihan stay back kejap lah, nanti kita nak ambil gambar. Okay, thank you semua. Kartini ada lagi, Kartini?